Selamat pagi semua. Okey, hari ini kita akan ada Associate Professor Dr. Yip Swee Keong punya perkongsian dan beliau dianugerah dengan anugerah penyelidikan kanser makna pada 2013. Dia merupakan ahli lembaga pengarang Food Research International dan juga Evidence-Based Complementary dan Alternative Medicine. Dia juga diterbitkan lebih dari 200 artikel penyelidikan dan rencana dalam jurnal SCI antarabangsa dalam bidang imunologi, mikrobiologi, farmakologi, produk semula jadi, biologi, molekul dan biologi kanser. Memang beliau merupakan seorang pakar yang sangat-sangat berpengalaman. Jadi hari ini kita akan dapat banyak ilmu dan pengetahuan tentang enzim ni, bagaimana enzim ni dapat meningkatkan metabolisme kita punya badan dan apakah manfaat kita punya Zenergy sehingga dia boleh dikenali sebagai King of Zenergy. Okey, mari kita sama-sama menimba ilmu pada Sabtu malam ini. So kalau anda belum mendaftarkan diri untuk cabutan bertuah yang akan berlangsung nanti, ingat daftarkan diri dekat Google Form, dan kalau kawan-kawan anda belum join, ingat suruh mereka cepat-cepat join sekarang. Mari kita jangan untuk menjemput kita punya Associate Professor Dr. Yip Swee Keong yang merupakan penolong dekan dekat Xiamen University. Mari kita bagi tepukan yang paling gemuruh ataupun bagilah like, bagilah love, bagi kita punya Dr. Yip ya. So sebelum itu mari saya buat sedikit pengenalan tentang diri saya, dan hari ini saya ingin berkongsi tentang makanan berfungsi bioaktif fermentasi dan Zenergy. Dan terutamanya saya ingin berterima kasih kepada Elken sebab menjemput saya untuk memberi sedikit tentang pengetahuan tentang kita punya Zenergy ini. Dan hari ini kita akan fokus kepada kepentingan dan fungsi-fungsi kita punya Zenergy. Dan hari ini saya akan berkongsi tentang kenapa saya akan bekerjasama dengan tim Elken. Sebenarnya saya mempunyai minat khusus untuk mencari produk asli dengan bioaktiviti yang berkesan. Dan pasukan penyelidikan kami juga terdiri daripada ahli-ahli daripada MADI dan UPM yang telah memberi tumpuan kepada produk-produk fermentasi. Dan kita juga akan membuat banyak penyelidikan tentang rumusan, pemiawaian atau profil ataupun bioaktiviti. Sebenarnya kenapa saya join Xiamen University dan kenapa saya sendiri akan mempunyai minat terhadap pengajaran tentang Zenergy ini. Sebenarnya saya memang yang seperti tadi saya kata, saya sangat-sangat minat tentang produk-produk yang bagus, produk-produk yang tentang fermentasi. Jadi pasukan kami memang daripada awal telah bekerjasama dengan Elken dan pasukan kami adalah daripada MADI dan UPM. Jadi kita mempunyai satu pasukan penyelidikan yang sangat bagus sebab kami nak tahu lebih banyak penyelidikan dan kami nak menghasilkan lebih banyak produk-produk yang sangat berkualiti daripada segi rumusan dia dan profil dia dan bioaktivitinya. Jadi saya sangat-sangat bersyukurlah, dan Zenergy yang kita temui ni memang sangat bagus dan mempunyai profil yang sangat bagus dalam pasaran. Bagi tepukan kepada kita punya Zenergy, memang mempunyai function ataupun fungsi-fungsi yang sangat baik. Daripada segi fungsi, kita akan kata dari segi saintifiknya iaitu bioaktivitinya. So itu adalah sedikit yang kita akan
tahu lebih lanjut seterusnya. Dan sekarang kita nak tengok apakah penemuan ataupun faedah kesihatan yang tidak dijangka daripada Zenergy. Dan Zenergy ni dia kaya dengan banyak metabolite bioaktif. Dan apa maksudnya metabolite bioaktif sebenarnya? Bioactivity sebenarnya adalah fungsi dan metabolite mempunyai metabolite pula maksudnya dia punya kandungan yang maksudnya adalah produk antara atau produk Q yang dihasilkan selama proses metabolismenya. So dia sangat penting untuk bagi kelangsungan kehidupan. Dan kalau kita tengok dalam list ni, Zenergy kaya dengan metabolite bioaktif yang sangat-sangat kaya. Dan daripada metabolite bioaktif ni, memang dia dapat bekerjasama dengan sangat bagus untuk menghasilkan satu kesan yang sangat bagus untuk kesihatan kita. Dan kita perlu mengetahui kenapa kandungan untuk menghasilkan Zenergy ini sangat-sangat penting. Sebab yang semula jadi punya bahan kandungan ini, kalau bahan-bahan kandungan semula jadi seperti buah-buahan dan sayur-sayuran ini, dia merupakan kandungan utama untuk menghasilkan fermentasi produk yang bagus. Jadi Zenergy kita mengandungi banyak metabolite yang sangat bagus, maksudnya dia mempunyai spektrum yang sangat-sangat luas ni, dia akan menghasilkan metabolite yang bioaktif yang sangat bagus yang dapat meningkatkan kita punya keberkesanan kesihatan terhadap badan kita. Zenergy juga dapat menunjukkan hasil positif terhadap banyak kita punya eksperimen yang kami telah uji, dan nanti saya akan bagi tahu lebih lanjutlah apakah hasil positif itu. Dan apakah perbezaan antara enzim dan pemangkin enzim ni? Dan sebenarnya, tahukah anda apakah itu enzim? Enzim sebenarnya adalah sejenis protein yang ada dalam badan kita dan dia memainkan peranan penting untuk mengatur metabolisme badan kita, termasuk proses asas seperti menghasilkan tenaga daripada kita punya makanan. Dan enzim ni juga dapat tolong kita menjana lebih banyak tenaga, dapat tolong membantu kita menghasilkan kita punya badan punya tenaga supaya setiap hari, sepanjang hari kita dapat bertenaga untuk bekerja lah. Dan sebenarnya apabila badan kita kekurangan enzim, makanan berpotensi menjadi racun dan mengurangkan tahap tenaga kita daripada penghasilan nutrien dan tenaga. Contohnya, apabila kita memakan nasi, kita nak menghasilkan tenaga, dengan bantuan enzim, kita dapat mendapat tenaga daripada nasi itu dalam masa yang singkat. Tetapi kalau kita tanpa bantuan enzim, badan kita memerlukan masa yang lama untuk menjana tenaga dalam badan kita. Maka enzim adalah sebahagian daripada protein dalam badan kita. Dan sebahagian daripada enzim dalam badan kita juga terdiri daripada protein. Dan apa itu enzim katalis? Dan enzim katalis yang kita punya Zenergy ni sebenarnya dia adalah pemangkin kepada enzim. Dia boleh memainkan peranan sebagai enzim ataupun dia boleh mencepatkan tindakan enzim dalam badan kita. Maka dia sangat-sangat hebat, dia bukan enzim yang biasa, dia adalah pemangkin enzim untuk menyuruh badan-badan kita punya enzim untuk bekerja.
Sebenarnya dalam makanan kita ada banyak jenis enzim yang bagus seperti vitamin E, beta carotene, vitamin C. Semua ni adalah merupakan enzim untuk badan kita, dan catalase, SOD, glutanin, semua ni merupakan protein enzim dalam badan kita yang dihasilkan secara semula jadi. Dan vitamin C, vitamin E, beta carotene ni sebenarnya semua ini adalah potential punya enzim sistem yang boleh tolong kita untuk mengurangkan asid dalam kita punya badan. So kalau kita makan banyak makanan yang mengandungi enzim-enzim yang bagus, nutrien-nutrien yang bagus kan, sebenarnya ia dapat tolong kita mengurangkan free radicals dalam kita punya badan supaya badan kita menjadi lebih sihat. Tetapi ada satu masalah. Makanan-makanan yang bernutrisi ni seperti vitamin C, vitamin E ni sebenarnya dia sangat tidak stabil. Dan kalau keadaan ni tidak stabil, walaupun dia sangat bagus untuk kesihatan kita, tetapi dia tidak stabil. Maksudnya kalau kita sudah makan, berapa peratus yang badannya sebenarnya kita akan meresap selepas kita makannya? Mungkin sedikit sahaja. Jadi kita perlu suplemen ataupun Zenergy untuk mencepatkan kita punya badan untuk menserap antioksidan enzim ni yang bagus untuk kita punya badan. Dan seterusnya, hari ini kita juga akan tengok bagaimana kami menguji kualiti dan kesanan Zenergy dan apakah faedah-faedah Zenergy dan menurut kepada kajian-kajian yang kita terdapat sebelum ni, kita juga akan tengok apakah faedah Zenergy terhadap pelindungan hati, terhadap apakah anti keradangannya, bagaimana Zenergy berkaitan dengan kita punya tahap tekanan, bagaimana dia dapat menentang diabetes dan menguatkan sistem pertahanan badan kita. Maka hari ini memang sangat bagus sebab kita akan tahu kesemua ni apa manfaatnya terhadap kita punya Zenergy. Dan kita punya Zenergy ini mempunyai lebih daripada 1,200 hari punya penampaian dan ini menawarkan satu spektrum polyphenol yang luas dan nutriennya dengan mikro yang sangat-sangat halus. Dan dengan Zenergy kita juga kita juga menggunakan sangat tinggi punya bakteria yang bagus untuk penampaiannya. Maka fermentasi prosesnya sangat-sangat lengkap, sangat semula jadi. Dan ada juga sesetengah orang yang akan tertanya-tanya, sebenarnya apa itu fermentasi? Apa maksudnya fermentasi? Contohnya, arak itu bahan fermentasi, dan sebenarnya selain daripada Zenergy, banyak juga makanan yang melalui proses fermentasi. Dan mari kita tengok, sebenarnya fermentasi punya teknologi ini adalah satu penggunaan organisma melibatkan aktiviti biokimia organisma untuk menghasilkan makanan, farmaseutika dan minuman secara industri berskala besar. Dan sebenarnya ia sudah muncul secara semula jadi dalam pelbagai makanan dan juga ia digunakan sejak zaman purba untuk pemeliharaan dan sifat organik makanan tersebut. Dan contohnya yeast yang digunakan dalam rumah untuk membuat kita punya roti, ini juga satu cara fermentasi. Kalau anda ada makanan-makanan, ada buat kuih-kuih ke atau buat roti-roti ke dekat rumah, sebenarnya dia melibatkan banyak teknologi fermentasi yang semula jadi.
Contohnya kimchi. Ramai suka makanan Korea kan? Sebenarnya kimchi juga adalah satu melalui fermentasi punya proses. Dan juga ada soalan lazim yang sering ditanya. Adakah semua produk yang difermentasi dalam kategori yang sama adalah sama? Adakah semua produk yang difermentasi adalah baik untuk kesihatan? Ataupun adakah fermentasi menguatkan kandungan antioksidan, fenolik, keseluruhan bahan mentah badan kita? So jawapan saya adalah tidak semestinya. Sebab bukan semua produk fermentasi adalah bagus untuk badan kita. Kenapa saya berkata sedemikian? Nanti saya akan bagi keterangan yang lebih lanjut. Dan ini adalah satu research yang saya telah buat, aktiviti antioksidan lactobacillus yang saya dapat daripada produk-produk fermentasi Malaysia. Dan ni saya telah buat satu perbandingan. Sebenarnya daripada chart ni kita dapat tengoklah bukan semua produk mempunyai hasil ataupun kesan yang sama. Jadi ini dapat menjawab soalan pertama saya. Semua produk yang difermentasi dalam kategori yang sama, adakahnya sama? Sebenarnya tidak. Maka dalam Zenergy saya ingin menekankan bahawa kenapa dia sangat bagus, sebab producer yang untuk menghasilkan Zenergy ini, dia telah menggunakan 5 jenis probiotik dan 3 jenis prebiotik untuk menghasilkan kita punya Zenergy. Apakah perbezaan antara prebiotik dengan probiotik? Prebiotik adalah sumber makanan untuk bakteria sehat usus kita, dan probiotik adalah biotik-biotik yang bagus, yang contohnya anda boleh lihat dalam kita punya gambar hari ini, ada banyak probiotik utama. Maka dalam Zenergy, kita bukan sahaja menekankan tentang kepentingan fermentasi, iaitu dengan menggunakan 15 probiotik, tetapi kita juga menjaga tentang makanan probiotik, iaitu prebiotik. Dan kenapa Zenergy kita digunakan fermentasi secara luaran, dan mengapa kita nak buat fermentasi secara luaran? Sebenarnya bukannya semua orang sentiasa dalam keadaan badan yang sangat bagus dan sangat optimum kan. Maka kita perlu fermentasi luaran untuk membantu kita punya badan untuk pencernaan, kita punya setiap hari pemakanan untuk memecahkan kita punya nutrien-nutrien kompleks kepada nutrien-nutrien yang dapat diserap dalam badan kita. So itulah kenapa kita kena menggunakan fermentasi luaran. Sebab kalau badan kita tidak dapat memecahkan badannya nutrien kepada nutrisi-nutrisi yang berharga dan bagus yang dapat diserapkan oleh sel-sel kita, maka kita perlu menggunakan fermentasi luar. Dengan bantuan fermentasi luaran ni, baru kita dapat menyerap semua nutrisi yang bagus ke dalam badan kita. Dan contohnya nutrisi iaitu metabolit yang berharga, ada asid organik seperti asid sitrik macam dalam vitamin ke vitamin C, asid sucinic, asid asetik dan asid oksalik. Ini semua adalah asid-asid yang sangat bagus dan metabolit yang sangat bagus dalam badan kita, tetapi kita susah nak dapatkannya. Kita susah nak makan makanan yang mempunyai metabolit yang berharga ni. Maka kita perlukan fermentasi luaran. Selain daripada asid organik, kita perlu asid amino yang penting dan juga seperti isoleucine, seperti leucine, semua ni lah yang bagus untuk kita punya badan. Dan asid amino tidak perlu asid amino bukan protein seperti GABA. Ini semua adalah nutrien-nutrien pecahan nutrien yang sangat bagus untuk badan kita. Dan GABA ni adalah satu jenis nutrisi yang sangat bagus untuk badan kita yang dapat mengurangkan tekanan darah. Dan mari kita lihat apakah
bagaimana kami menguji kualiti dan keberkesanan Zenergy dan apakah kaedah yang telah kami guna untuk mengesan metabolit utama dalam Zenergy. Dan ini adalah satu gambar raja yang menunjukkan apa yang kita dapat dalam Zenergy. Dengan menggunakan mesin, kita dapat banyak metabolit yang berharga dalam kandungan Zenergy. Dan sebenarnya pada zaman ni banyak faktor gaya hidup yang dapat mempengaruhi kesihatan hati kita. Maka kita perlu makan suplemen untuk mengubah kita punya gaya hidup dan menolong meningkatkan kesihatan badan kita. Seperti merokok, obesiti, gaya hidup yang tidak sihat, makanan-makanan yang tidak sihat, pengambilan minuman yang bersoda ataupun manis-manis terlalu banyak, pengambilan arak ataupun tidur lewat, ni semua akan menjejaskan kesihatan hati kita. Dan Zenergy telah menunjukkan dan membuktikan bahawa dia dapat tingkatkan perlindungan hati kita. Daripada gambar raja ni kita dapat tengok kan, selepas mengamalkan Zenergy, terus dia meningkatkan detoksifikasi dan perlindungan hati dengan meningkatkan enzim ADH sebanyak 72% dan enzim ALDH sebanyak 111%. Kenapa dia berlaku ni? Sebab dalam enzim, Zenergy punya enzim ni, dia mengandungi banyak metabolit yang berharga dan enzim-enzim yang bagus untuk kita meningkatkan kesihatan hati kita. Dan seterusnya kita tengok. Ni adalah satu gambar raja yang kita dapat nampak tengok apa yang dibulatkan ni adalah sel hati yang tidak sihat, yang telah tercedera dan ada bahan-bahan toksik yang menunjukkan toksik dekat hati kita. Dan dekat kirinya adalah gambar raja sel hati yang normal lah. Tetapi dengan mengamalkan Zenergy, kita sekarang boleh tengok gambar raja dengan Zenergy, gambar raja yang ketiga tu kan, sel hati yang ada kerosakan yang bertoksik tu sudah berkurangan. Dan sekarang kita juga nak tengok apakah masalah-masalah atau komplikasi yang ada untuk orang-orang yang ada diabetes iaitu kencing manis. Orang-orang yang ada kencing manis sering diikuti dengan penyakit kardiovaskular, kerosakan saraf, ataupun masalah buah pinggang, kerosakan mata, kaki dan sebagainya. Dan sekarang kita tengok selepas mengamal kita punya Zenergy, sebenarnya dia dapat meningkatkan pengawalan gula darah. Dan masalah orang yang ada kencing manis sebenarnya adalah badan dia punya darah, dia punya insulin tak dapat nak menyerap dia punya gula dalam dia punya badan. Dan selepas dia mengamalkan Zenergy, kita boleh tengok dia telah memperbaiki metabolisme gula dan meningkatkan ekspresi gen reseptor insulin sehingga 1949% dan memperbaiki dia punya metabolisme badan untuk menyerap gula dia. Dan dekat sini juga menunjukkan dia dapat meningkatkan pengawal aturan gula darah. Ni sangat penting sebab dalam kita punya hati, dia perlu untuk mencerna kita punya gula. Kalau kita punya hati tak dapat mencernakan gula-gula ataupun menukarkan nutrients ni kepada apa bahan yang diperlukan oleh badan, maka badan kita akan simpanlah gula-gula ataupun glukos dalam badan. Maka Zenergy ni dia dapat mengawal glukosa darah dengan meningkatkan metabolisme glikogen hati sehingga 264%. Dan apakah komplikasi tekanan darah tinggi? Kalau orang yang ada darah tinggi, maka dia ada masalah seperti kegagalan jantung dan serangan jantung. Dan dekat sini kita dapat nampak sebenarnya Zenergy dapat kawalan tekanan darah dengan lebih baik, iaitu dia telah menurunkan
masalah tekanan darah melalui pengamalan Zenergy sebanyak 21%. Dan yang akhirnya, kita juga telah membuat satu kajian tentang adakah Zenergy dapat meningkatkan kita punya imunisasi. Dan secara umumnya, kita nampak sebenarnya Zenergy dapat menguatkan imuniti dengan meningkatkan aktiviti sel T sehingga 77% kita punya badan. So sebenarnya kalau kita dapatkan vaksin kan, kalau lepas kita dapat vaksin pun kita memerlukan T-cell ni untuk meningkatkan imunisasi badan kita supaya T-cell ni dia dapat mengenali vaksin-vaksin yang dimasukkan dalam badan dan menolong meningkatkan imunisasi badan kita. Maka T-cell adalah sangat-sangat penting dalam badan kita. Ia adalah untuk menolong kita untuk melawan virus-virus ataupun bakteria daripada menyerang kita punya badan. Dan Zenergy memang dapat menunjukkan bahawa Zenergy ni dapat menolong kita untuk meningkatkan imuniti badan. Yang ni yang ramai lagi suka sebab dia dapat mengurangkan pengumpulan lemak. Wow, bestnya. Kalau kita makan Zenergy, dia dapat mengurangkan pembentukan lemak dengan mengurangkan aktiviti asid lemak sehingga 400%. Maka kalau sudah makan banyak kan, bolehlah makan Zenergy dengan lebih banyak supaya dapat mengurangkan pembentukan lemak. Jadi kesimpulannya, bukan semua pemangkin enzim adalah sama. Faktor-faktor yang menyumbang kepada pelbagai manfaat kesihatan dari Zenergy adalah daripada segi dia punya quality, dia punya proses, bukan sahaja dia punya kandungan. Dan pemangkin enzim Zenergy ni adalah produk yang sangat-sangat berkualiti, yang kaya dengan metabolit yang berharga seperti asid organik, polifenol dan asid amino. Dan ia mempunyai banyak manfaat untuk kesihatan kita, untuk menguatkan sistem imun, mengurangkan keradangan, melindungi hati dan meningkatkan metabolisme glukosa. Nah, itu adalah perkongsian saya setakat ini dan terima kasih. Semoga anda semua dapat manfaat dan ilmu daripada perkongsian saya.